Não, minha mamãe. Tchau, tchau, me. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to Palong. To you, ya, ya, ya. Okay. Malung, aku malu rasa malam ni dapat kek. Aku kira apa tu lampu. Aku beli mak ni. Ye, malung dapat kek ni. Malung dah. Ha. Kita biasa dah. Eh, anak tepi. Tepi.